Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabballahu minna wa minkum. uh, Jumaat Mubarak to everyone. Okay, I think ni my first video since last Ramadan kemarin. Then after Ramadan terus I tak dapat buat video sekejap lah. Especially this video, like I always say, tujuan that I buat video ni utama sekali untuk my anak saudara ni semua kan. Untuk my anak, in case in future kalau I mati dulu tak sempat jumpa dorang, so bila dorang rindu dorang tengok video, at the same time dorang dapat some knowledge, apa yang I share. So I ni bukannya orang pandai, bukannya orang alim, ulama or anything. So insyaAllah whatever I know I just share here. So I hope I tak offend, tak kecilkan hati siapa-siapa in all my post ataupun video. And again, I want to say that for today actually I nak bring up, nak share 4 perkara. InsyaAllah kalau sempat time, because I selalu try buat my video dalam 20 minit. I tak nak terlalu lama because I understand ramai orang yang terlalu sibuk, sometimes to watch video panjang-panjang pun nanti memberatkan, membebankan orang. So I tak nak susah-susahkan orang lah. So what I try to make it short. Jadi insyaAllah I try to bring up these 4 issues. Lepas tu ada some question daripada my student lah, my anak murid daripada madrasah dekat Thailand. Okay, firstly I nak share about apa yang kita makan selalu ni, apa yang kita beli tiap-tiap hari, di sekitaran kita. Apa yang I nak try sampaikan is about orang Yahudi, kaum Yahudi, especially Israel. Dan kita harus tahu yang orang Israel ni, orang Yahudi ni pun ada dua. Satu Zionis, satu memang Orthodox, memang ahli kitab. Yang the other side yang menyatakan diorang belum lagi dapat promised land, diorang tak declare yang Palestin tu negara diorang, tanah diorang. Tapi for the Zionist, diorang yang perampas. Okay, so apa yang I nak try sampaikan ni, apa yang kita selalu makan secara tidak sengaja. Kita dah membunuh ramai umat Islam, termasuk orang kafir di Palestin. So pasal pembunuhan ni tak ada kategori orang Islam kita tak boleh bunuh, orang kafir kita boleh bunuh. So orang yang innocent, orang yang kita tak boleh menzalimi orang. Jadi penduduk Palestin tu tak semuanya orang Muslim, ada juga orang Kristian. Jadi apa yang kita belanja, kadang-kadang kita rasa benda tu sedap, bagus, ada quality or something, but actually it's not. Okay, I tak nak mention about benda-benda yang tak baik dalam produk-produk Israel. Cuma I nak kita faham apa yang kita belanjakan ni actually kita indirectly, secara tak langsung kita tanggung dosa tu. Bila kita tak tahu, of course tak ada apa. Tapi bila kita dah tahu, kita teruskan, kita akan menanggung dosa tu. Contoh, kita ramai orang yang dah tahu produk-produk Israel, especially McDonald's, Starbucks, KFC, A&W, banyak, termasuk produk-produk daripada Johnson & Johnson, Nestle. Ni semua produk-produk Israel. Cadbury chocolate, Snickers, Coca-Cola, banyak lagi produk-produk dia. Termasuk komputer punya produk like Dell dan sebagainya. Memang certain things yang kita tak ada choice untuk ini kita dah tak ada lain brand, cuma brand tu, brand produk Israel ada produk tu, dan kita betul-betul memerlukan, kita tak ada choice. Tapi selain daripada itu, like McDonald ni semua, kita sebenarnya for Israel ni, bila kita beli barang produk dorang, for example Nestle, McDonald, anything lah, produk dorang, they will take a small percentage daripada keuntungan tu, berapa persen dia akan salurkan kepada IDF, Israel Defense Force. So dengan duit tu, dorang akan membeli senjata untuk membunuh
orang-orang Palestin, dan bukan orang Palestin aja, sekarang dah termasuk Syria dan lagi ramai orang yang dibunuh. Jadi bila duit keuntungan tu yang selalu kan secara tak langsung ni kita dah bersubahat. Kita beli, satunya kita beli dengan bukan Muslim. Walaupun ada halal tapi bukan bukan Muslim. Okey, itu pun satu syubhat. Yang kedua, kita beli duit tu, keuntungan tu pergi kepada Israel IDF untuk membunuh kita punya saudara-saudara muslimin kat sana. Jadi mungkin pada kita tak berapa rasa terkesan, because kita fikir bukan anak aku ataupun tak nampak, benda tu tak terjadi depan kita. Jadi kita tak berapa ambil berat, tak berapa peduli. Sampai ada yang fikir macam like me, alhamdulillah I try to control. I think about dah 6-7 tahun I tak minum Coca-Cola, walaupun I dulu suka Coca-Cola. McDonald's semua I skip, walaupun I really rasa nak makan burger, I will go to local brand ke apa, but not Israel brand. Kita boleh ambil dia punya list by Google, is very easy. Just type Israel product, nanti semua keluar. Ataupun Google image Israel product, nanti semua keluar. Banyak negara yang boycott produk-produk Israel. Tapi di Nusantara ni, lagi-lagi orang Muslim yang boycott tu bukan orang Muslim, tapi kita orang Muslim di Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei dan sebagainya. Kita masih consume produk orang dan kita rasa bangga bila kita ada di Starbucks. Kita jumpa klien dengan kopi Starbucks, kita tunjukkan yang kita ni tengah jumpa klien, tapi kita tak sedar yang kita dah terbabit dalam pembunuhan kaum muslimin di Palestin, di Syria dan di mana-mana. Mungkin kita cakap kita selalu doa. Adakah doa cukup? Berapa kuatkah doa kita? Banyak orang yang ramai, tak semua tapi masih ramai yang doa tapi keyakinan tu belum ada pada diri dia. Jadi itu bab doa tu, insyaAllah someday I will try to explain macam mana doa kita nak terkabul. Kenapa doa kita tidak terkabul. Okey, tapi apa yang saya nak sampaikan ni pasal Israel. Jadi kita cuba bayangkan setiap kali bila kita beli Coca-Cola ataupun beli barang McDonald, bila kita bayar terus kita nampak satu kaum muslimin ditembak di depan mata kita jatuh kerana kita beli satu burger atau satu french fry. Mungkin ini pun kita tak rasa sangat, tak rasa terkesan. Tapi just imagine betul-betul terjadi dengan keluarga kita sendiri. Contoh, bila I beli McDonald punya barang ataupun Starbucks, terus anak I mati kat sebelah. Berani tak I beli lagi? So kita nak kena fikirlah daripada situ. Kita harus kontrol nafsu kita. Kita jangan orang Israel, kaum Yahudi ni dah terlalu banyak susahkan kita. Buat virus, vaksin dan sebagainya untuk rosakkan. Diorang lah pengikut Dajjal. Diorang memang set up this NWO. Tapi kenapa kita harus bersekongkol, orang kata bahasa Melayu bersekongkol, like kenapa kita harus bergabung support diorang untuk melakukan perkara-perkara ini? Tidakkah kita rasa bersalah dalam soal ni? So I hope about this kita boleh start to do something lah. Kita try to buangkan waktu sedikit. Kalau kita boleh luangkan masa kita dengan klien selama 1 jam, 2 jam, ataupun dengan kawan, ataupun tengok movie 1 jam, 2 jam, kita gunakan 5 atau 10 minit aja untuk cari tahu apakah produk Israel dan kita harus stop membeli produk-produk Israel. The second thing apa yang I nak jelaskan about Dajjal, which I saw in ada video, ada beberapa ustaz daripada Nusantara, I tak nak mention negara mana, daripada Nusantara. Jadi about kedatangan Dajjal 40 hari ni. So one of my student, dia a bit confused about apa yang ustaz tu jelaskan dan apa yang ada dalam hadis tentang Dajjal akan datang selama 40 hari. Hari pertama seperti 1 tahun.
hari kedua seperti 1 bulan, hari ketiga seperti ini, dan and so on, seperti hari-hari biasa. So ada ustaz yang di Nusantara ini jelaskan maksud hadis itu, hari yang pertama seperti 1 tahun. So memang 1 tahun perjalanan dia. 1 tahun tu kira cuma 1 hari. Dan hari yang kedua tu seperti 1 bulan dan yang hari kelain. Jadi kita nak kena fahami hadis tu, because hadis tu actually jelas. Because Rasulullah bersabda, Dajjal akan datang selama 40 hari. Hari pertama seperti 1 tahun. So perkataan seperti itu, seperti maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, kalau kita bayangkan example, kita tengah dalam kesusahan ataupun kita tengah tunggu sesuatu untuk besok, something yang mengembirakan kita besok. Contoh, kita nak pergi holiday, besok kita nak pergi Europe, tempat idaman kita, mungkin nak pergi Switzerland. Hari ni yang kita tunggu besok ni rasa lambat bila nak besok. Kita tak sabar tunggu besok, because hari ni macam kita rasa terseksa. Jadi waktu tu kita rasa macam terlalu lama satu hari tu. Itulah maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tu. Dia tidak menyatakan 40 hari, hari pertama itu hari pertama itu satu tahun, hari kedua itu 1 bulan. Dia tak menyatakan gitu. Ini I ada to be exact, I ada dia punya hadis di sini daripada Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ditanya tentang berapa lama Dajjal tinggal di bumi ini. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 40 hari. 1 hari seperti 1 tahun, dan seterusnya. Hari pertama dari 40 hari itu, okey, hari pertama daripada 40 hari itu, 1 hari seperti 1 bulan, okey, dan 1 hari seperti 1 pekan, dan sisanya seperti hari-hari biasa. Itu maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama juga seperti orang kalau di dalam penjara, 1 hari tu dia di dalam penjara, dia tunggu lama nak. Maksud dia, waktu Dajjal datang hari pertama tu, porak-peranda dengan fitnah semua, sampai kita fikir bila benda ni nak habis, bila benda ni nak tamat. Jadi kita rasa waktu tu terlalu lama. Kita tak dapat kita kalau boleh nak cepat selesaikan benda ni, because kita selalu looking for perkara yang baik akan datang. Kita tak nak hidup dalam stres, dalam kesusahan ni semua. So itulah maksud hadis tu. Dan seterusnya hadis tu mengatakan, apakah dalam 1 hari itu cukup waktu bagi kita untuk melaksanakan solat sehari? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak, namun perkirakanlah sendiri waktu-waktu solat dalam sehari. So maksudnya, kita dalam masa 1 hari, bila terlalu sibuk, kita sampai dalam nak menyelamatkan diri, dunia ni dengan porak-peranda dengan fitnah Dajjal. Jadi waktu solat tu, maksud Rasulullah tak sempat tu, sampai kita terlalu nak selamatkan diri sampai kita terlupa. Jadi untuk cari waktu solat tu, kita harus tahu jarak dia daripada subuh sampai zuhur, agak-agak berapa lama cara tengok matahari, dan zuhur sampai asar berapa lama. So kita harus gunakan perkiraan kita sendiri, wallahu alam. Okay, itu yang about Dajjal. So I already wrote email to the ustaz yang jelaskan 1 hari seperti 1 tahun tu sebenarnya memang 1 tahun. I already wrote to him. So I need him, I hope I can have discussion insyaAllah, untuk faham apa yang dia faham. Mungkin dia betul, mungkin secara I faham, dan dengan my scholar, dengan my guru lain. Okay. Anyway, my guru Maulana Abdullah Al-Bagharib. Ya, susah sikit dia punya ni, Al-Bagharib. So Maulana Abdullah Al-Bagharib, dia actually asal daripada Yaman tapi dia tinggal di Madinah. Okay, itu we move on to ini benda yang lagi satu yang I nak mention about
Sekarang dah masuk 15 minit. Okay, yang I nak mention tu about kita beli barang. Cara kita beli barang, kadang-kadang kita pergi pasar untuk beli barang-barang dapur. Biasanya kita dah terbiasa dengan tawar-menawar. Dah jadi satu macam syok gitu, jadi satu tradition. Even kalau kita dapat tawar walaupun seposen pun kita rasa macam puas gitu. Tapi bila kita pergi macam contoh kita pergi pasar, kita nampak buah atau beli sayur, dah beli barang, terus kita cakap tak boleh kurang ke, orang tu tak nak kurang, dan kita tunjukkan muka macam takkan tak boleh kurang. So kita nak kurang daripada orang-orang yang jual di tepi jalan, daripada makcik-makcik. Kita selalu nak diskaun daripada orang-orang yang susah. Diorang susah cari rezeki, harus bangun, harus bayar sewa tempat macam gitu, dan bertahun-tahun mereka jual macam gitu juga untuk mengisi perut dan memberi nafkah dengan anak-anak. Tapi kita ada duit, cuma kita selalu nak murah, minta tawar. Tapi yang peliknya, bila kita pergi restoran, kita makan dengan tempat orang kaya, kita sanggup kasih dia tips. Padahal dia punya dia business person yang dah sukses, ada restoran, dah kaya, tapi kita kasih lagi tips untuk pekerja dia. Padahal pekerja dia dah ada gaji. Dia tak payah nak pergi berdagang atau apa, dia dah ada gaji sendiri. Dia tak payah cari klien apa. So dia dah dapat gaji, dia kasih tips. Tidak salah kita kasih tips sebagai penghargaan pun, part of sedekah. Tapi kenapa kita harus treat orang-orang yang susah ni, kita minta diskaun, tapi dengan orang-orang kaya kita malah bukan minta diskaun, kita malah kasih lebih. Bila kita nampak ikan, sayur, daging di tepi jalan, kita nak pergi shopping mall, supermarket nak beli, kita tengok sini ada quality, padahal company tu dah kaya. Kita tolong orang kaya menjadi makin kaya, tapi kita tak tolong orang yang miskin menjadi kaya. So tu satu masalah kita lah yang I perasan, because when I start to see macam, actually I pernah share with my friend a few years ago about this. So I hope daripada sini pun kita dapat dapat ubah cara hidup kita. Mungkin kita dapat tolong orang-orang yang susah, yang buat bisnes, yang baru nak buat bisnes, especially bila kawan-kawan kita buat bisnes. Kita tahu kawan kita buat bisnes, dia baru mulakan, kita jangan minta dia diskaun ataupun minta free. Kita harus tahu dia baru buat bisnes, dia perlukan modal. Kalau kita nak tolong kawan kita, kita beli dengan dia, walaupun benda tu kita tak berapa perlukan, kita beli dengan dia untuk support dia, dan barang tu kita boleh kasih sesiapa sebagai sedekah. So itulah cara kita tolong kawan kita. Bukan kawan kita buat bisnes, kita minta diskaun, dia baru mulakan buat kuih ataupun buat keripik, terus kita minta free, dengan alasan kita nak rasa, nanti kita recommend kawan ni semua. So kita boleh rasa, tapi kita sama-sama lah tolong. Kalau kita tolong kawan kita, Allah pun permudahkan kita punya usaha, pekerjaan sehari-harian. Okay, lastly I nak mention about ni dah 18 minit insyaAllah, about what I saw recently. Makin ramai orang gunakan handphone ni semua. So pakai handphone, internet ni semua tak salah. Kalau kita gunakan dengan cara baik, insyaAllah kita dapat baik. Tapi takut kita salah gunakan. Tapi walaupun kita gunakan dengan cara baik, kita pun nak kena disiplin kita punya diri sendiri. Because kebanyakan keluarga, bila kita tengok kadang-kadang isteri sibuk dengan dia punya mungkin dengan Facebook atau chat, dan suami dengan dia punya WhatsApp busy, dan anak-anak dengan game, dengan apa. Jadi suasana rumah tangga tu dah tak ada. Anak semua tengah sibuk. Jadi mungkin kita boleh practice untuk set a time. Mungkin kita start daripada sikit. Mungkin daripada ni, maaf I bukan mengajar, I cuma kasih saran aja. Mungkin kita boleh buat daripada maghrib sampai isyak, because waktu dia pendek. So kita boleh off the mobile phone, kita duduk berbual,
kasih nasihat or just eratkan hubungan keluarga. Because kita harus tahu anak-anak tu very important. Mereka lah orang-orang yang akan mendoakan kita bila kita mati. Kalau kita biarkan orang dengan dorang punya assignment terlalu banyak dengan benda-benda gini, siapa yang akan doakan kita bila kita tinggalkan dunia ni? So I ingatkan diri I pun, I nak kena disiplinkan diri I. Jadi anak-anak, anak saudara ni semua kan, biar dia tahu limit berapa lama boleh pakai internet ni semua, berapa lama tak boleh pakai. Okay, ni dah 20 minit. InsyaAllah I have to stop because I tak nak panjangkan video ni. InsyaAllah I will make another video untuk jawab soalan sikit, soalan from my student and some friend. InsyaAllah we meet again in another video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.